Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari teknik pencairan atau dilution teknik yang akan digunakan di dalam amali genetik mikrob STBP2032. Untuk menjalankan teknik pencairan ini, kita akan menggunakan bahan-bahan berikut. Pertama, mikropipet P20 dan P1000. Kedua, tips 2 hingga 200 mikrolit kuning dan 50 hingga 1000 mikrolit biru. Ketiga, tube microcentrifuge atau tube ependom. Keempat, rub tube. Kelima, sampel. Keenam, lampu pelita. Ketujuh, vortex. Kita akan menggunakan contoh pencairan yang perlu dilakukan dalam amali 2, iaitu amali pembinaan plasmid melalui konjugasi. Eksperimen ini menggunakan E. coli 1 sebagai penerima atau resipien dan E. coli UB1301-RP15 atau E. coli UB1301-R501 sebagai penderma atau donor. Teknik pencairan boleh dijalankan secara bersiri dengan menyediakan kepekatan yang bermula dengan 10 kuasa 0 sehingga 10 kuasa negatif 5 dengan jumlah keseluruhan sampel 1000 mikrolit dan menggunakan media LB sebagai pelarut. Walau bagaimanapun, kita hanya akan menyediakan 3 kepekatan, iaitu 10 kuasa negatif 2, 10 kuasa negatif 4 dan 10 kuasa negatif 5. Setelah selesai proses pencairan, ambil 0.1 ml sampel dan masukkan ke dalam agar yang telah disediakan dan dieram dalam oven bersuhu 37 darjah Celsius. Sebelum memulakan teknik pencairan, kita perlu menyediakan tube microcentrifuge 2 ml. Pertama, gunakan penyepit steril untuk mengeluarkan tube microcentrifuge dari bekas. Penyediaan tube centrifuge ini perlu dijalankan di dalam keadaan yang aseptik dengan memasang lampu pelita bagi mengelakkan berlaku pencemaran silang atau cross contamination. Kemudian, letakkan tube ke atas rak yang disediakan. Seterusnya, labelkan tube pencairan mengikut pencairan yang diperlukan. Akhir sekali, susun tube pencairan tersebut. Jadi, mari kita mulakan penyediaan sampel dengan menggunakan teknik pencairan sampel 10 kuasa negatif 2. Pertama, ambil sampel E. coli penerima atau penderma sebanyak. Masukkan E. coli penerima atau penderma ke dalam tube microcentrifuge yang berlabel 10 kuasa negatif 2. Ambil media LB sebanyak. Masukkan media LB ke dalam tube microcentrifuge dan campurkan sampel berkenaan menggunakan mesin vortex. Slide sebelum ini tidak menyatakan jumlah sampel E. coli dan pelarut media LB yang perlu dimasukkan untuk mencairkan sampel berkenaan. Tips untuk pencairan sampel berkenaan adalah seperti berikut. Gunakan formula M1V1 sama dengan M2V2 dan selesaikan seperti di paparan. Anda akan mendapat jumlah akhir V1 adalah 10 mikrolit dan media LB yang digunakan adalah sebanyak 990 mikrolit. Mudah kan? Tak apa, kita akan tunjukkan sekali lagi kaedah untuk mengambil sampel dalam gambar rajah yang berikut. Pertama, ambil E. coli penerima atau E. coli penderma sebanyak 10 mikrolit. Kedua, masukkan E. coli tersebut ke dalam tube microcentrifuge yang dilabel 10 kuasa negatif 2. Ketiga, ambil media LB sebanyak 990 mikrolit. Keempat, masukkan media LB ke dalam tube microcentrifuge. Kelima, tutup tube microcentrifuge. Keenam, campurkan sampel menggunakan mesin vortex. Selesai. Anda boleh mengambil 0.1 ml sampel tersebut dan tuang ke atas agar yang disediakan. Langkah yang sama diulang untuk penyediaan sampel pencairan 10 kuasa negatif 4. Untuk mencairkan sampel 10 kuasa negatif 2 ke 10 kuasa negatif 4 adalah seperti berikut. V1 yang diperolehi adalah 10 mikrolit. Jadi, anda perlukan 10 mikrolit stok larutan dan dicairkan dengan 990 mikrolit media LB untuk mendapatkan jumlah keseluruhan 1000 mikrolit daripada kepekatan 10 kuasa negatif 2. Jadi, sekarang giliran anda pula untuk menyelesaikan pencairan sampel 10 kuasa negatif 5. Tips, gunakan formula M1V1 sama dengan M2V2.
Cuba selesaikan masalah ini. Jawapan untuk pencairan sampel berkenaan adalah seperti berikut. V1 sama dengan 100 mikrolit. Jadi, anda perlukan 100 mikrolit stok larutan sampel dan dicairkan dengan 900 mikrolit media LB untuk mendapatkan jumlah keseluruhan 1000 mikrolit daripada kepekatan 10 kuasa negatif 4. Tahniah, anda telah selesai mempelajari teknik pencairan. Semoga terus cemerlang. Jumpa lagi! Video teknik pencairan ini dijalankan dengan kerjasama staf makma genetik yang diketuai oleh Encik Kamarul Hatta Abu, Encik Razak Abdullah, Puan Rohaida Hamil, Puan Siti Zaimah Abdul Manaf dan Encik Azlan Ismail. Sekian, terima kasih.